وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه. الحمد لله الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاه والسلام على سيدنا محمد صاحب المعجزات. Wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wa darajat Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim Ala Sayyidina Muhammadin Al-Fatihi lima uglik wal khatimi lima sabak nasiril haqqi bil-haqq wal-hadi ila siratikal mustaqim Wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa mikdarihi al-azim Amma ba'du Yang dimuliakan pengurusi majlis dan ahli kuasanya warisan imam Yang dimuliakan para alim ulama' para asatizah yang dimuliakan para pemimpin ibu-ibu ayah-ayah yang sudah saya anggap seperti ibu dan ayah saya sendiri hadirin hadirat muslimin muslimat adik-adik para pelajar yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala uhayyikum bisalamin athir assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh satu ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar dari rumahnya untuk pergi ke pasar nak beli barang keperluan harian di dalam rumah tangganya bersama dengan baginda Rasulullah ada empat dirham tak kala baginda Rasulullah berjalan untuk menuju ke pasar tiba-tiba di pertengahan jalan berjumpa dengan seorang hamba perempuan yang sedang duduk dan menangis. Nabi ini iaitu baginda Rasulullah Nabi Muhammad adalah sangat penyayang. Nabi menyayangi, mengasihi melayani dan bersikap sama adil dengan siapa golongan pun, sama ada yang di atas, di pertengahan, di bawah semuanya dikasihi oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu ditegur oleh baginda Rasulullah, wahai hamba perempuan, wahai anak perempuan, kenapa kamu menangis? Dia mengatakan, ya Rasulullah, saya ini sebenarnya telah diamanahkan oleh tuan saya untuk pergi ke pasar membeli barang yang telah dipesan oleh tuan saya. Saya dibekalkan sebanyak dua, dina, dua dirham. Tapi ketika dalam perjalanan duit saya hilang. Maka saya takut nak pergi ke pasar tak ada duit untuk membeli, nak balik ke rumah nanti saya akan dimarahi oleh tuan saya. Allah, baginda Rasulullah ini penyayang, dikeluarkan dua dirham daripada yang ada kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan kepada hamba perempuan ini mengatakan ambillah dua dirham ini dan pergilah ke pasar dan belilah daripada barang yang telah dipesan oleh tuanmu maka nabi pun turut sama melanjutkan perjalanannya ke pasar yang pada asalnya nak beli barang keperluan serharga empat dirham tetapi oleh kerana dua dirham sudah diberikan kepada hamba perempuan itu maka nabi hanya membeli kecukupan dengan harga dua dirham Nabi balik. Di dalam perjalanan, Nabi jumpa semula kepada perempuan itu. Tetapi Nabi hairan melihat dia ada di bungkusan di tangannya, tetapi dia masih menangis. Maka ditanya oleh baginda Rasulullah, Ya Khadimah, kenapa kamu menangis? Dan kenapa kamu tak balik lagi di rumah? Sedangkan, bukankah sudah aku berikan kamu duit dan kamu sudah pun membeli barang itu? Maka dia mengatakan Ya Rasulullah Memang aku dah beli barang itu Tetapi sekarang ini masalahnya Aku takut nak balik di rumah Kerana aku sudah terlambat Pasti aku akan dimarahi oleh tuanku Apa kata baginda Rasulullah Dia mengatakan beginilah Biar aku ikut kamu untuk kembali ke rumah tuanmu Supaya boleh untuk aku nanti menerangkan kepada Tuhanmu sebab-sebab kelambatanmu Agar dianya tidak memarahi kepada kamu Allah Subhanallah Nabi sanggup untuk membela dan memberi syafaat Walaupun seorang hamba perempuan Maka perempuan ini pun berjalan Bawa tunjukkan rumah tuannya Ternyata rumah itu bukan rumah yang dekat Jauh dari lorong ke lorong Dari jalan ke jalan Diikuti dengan sabar oleh baginda Rasulullah S.A.W Sampailah tiba di depan rumah Daripada hamba perempuan tersebut Rumah tuannya Maka Nabi S.A.W pun Langsung ketuk pintu rumah Dan memberikan salam Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Ternyata rupa-rupanya di dalam rumah itu yang ada hanya orang-orang perempuan. Yang mereka apabila dengar suara yang memberikan salam itu, mereka kenal betul itu adalah suaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macam mana mereka boleh kenal? macam mana mereka tak kenal itu suara kekasih mereka itu suara insan yang sangat mereka muliakan itu adalah suara yang mereka ingin sentiasa mendengarnya tiba-tiba mereka tak sangka ada suara yang sama memberikan salam maka mereka yakin yang memberikan salam itu adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Maka mereka ketika itu berpakat bersama-sama Mengatakan mari kita jawab tetapi perlahan-lahan Supaya apa? Supaya diulang lagi doanya oleh Nabi Salamnya oleh baginda Rasulullah SAW Maka mereka jawab Waalaikumsalam warahmatullahi Tapi diam-diam Maka Nabi ulang salamnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mereka kata kita jawab diam-diam juga mereka jawab pelan-pelan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Kemudian Nabi memberikan salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Barulah setelah itu mereka bersama-sama mengangkat suara menjawab salam baginda Rasulullah Dengan mengatakan Wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh Ya Rasulullah Kemudian mereka buka pintu Maka Nabi SAW Ketika mana dibuka pintu Pertama yang Nabi tanya kepada orang-orang perempuan itu mengatakan, "Kenapa ketika aku memberikan salam yang pertama tadi kamu tak jawab? Adakah kamu tak dengar?" Kata orang-orang perempuan ini, "Ya Rasulullah, kami kenal, kami dengar dan sangat kami kenal. Itu adalah suaramu ya Rasulullah. Maka kami sama-sama menjawab tetapi dalam keadaan yang perlahan. Kenapa? Kerana kami mengharapkan salam dan doamu untuk kali yang kedua." Dan ketika kamu memberi salam yang kedua ya Rasulullah, kami pun masih menjawabnya dalam keadaan perlahan kerana kami ingin mengharapkan salammu yang ketiga, yaitu doa kesejahteraan daripadamu ya Rasulullah yang pasti kabul di sisi Allah. Tapi tak kala kamu memberikan salam yang ketiga kalinya, kami faham betul bahawa adab dan akhlakmu ya Rasulullah, kalau mendatangi sesuatu rumah, kamu hanya akan memberi tiga kali salam sahaja. Kalau tidak disahut kamu pasti akan balik dan kembali ke tempatmu. Maka sebelum itu ketika mana kamu memberikan salam yang ketiga maka kami sama-sama menjawabnya agar dapat kami bertemu denganmu ya Rasulullah. Untuk apa mereka tak jawab salam kuat-kuat untuk apa? Untuk nak dapat doa keberkatan Rasulullah. Allah. Jadi tadi saya bagi salam jawab pun slow-slow nak dapat berkat lagi satu ke? saya bukan Rasulullah. Jadi insyaAllah kalau saya bagi salam, saya nak dapatkan doa ramai-ramai dari tuan-tuan, puan-puan insyaAllah. Boleh tak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. MasyaAllah. Alhamdulillah. Ha. Kemudian Nabi SAW berkata ketika itu ditanya oleh orang-orang perempuan itu, Ya Rasulullah, kenapa agaknya kamu datang di sini? Sanggup untuk datang? Alangkah mulianya kami dengan kedatanganmu? Maka kata Rasulullah SAW Aku datang untuk memberikan syafaat Iaitu untuk membela kepada hamba perempuanmu Dan ingin supaya aku menerangkan kepada kamu sebab-sebab kelambatannya Agar supaya kamu tidak memarahi kepada dia Subhanallah Sehingga terkejut ketika itu tuan tu, apa Perempuan-perempuan di dalam rumah itu Yang merupakan tuan kepada perempuan tersebut Akhirnya mereka mengatakan, kerana itu kau datang ya Rasulullah. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ya aku datang. Kerana aku tak mahu dia dimarahi oleh kamu. Maka kata perempuan-perempuan itu mengatakan, ya Rasulullah. Sesungguhnya kalau dengan sebab dia kamu datang ke sini, bermakna sebenarnya ada, dia adalah merupakan seorang insan yang mulia. Kenapa? Kerana dia menjadi sebab kedatanganmu ke rumah kami ya Rasulullah. Maka oleh kerana itu ya Rasulullah Dengan nama Allah Kami merdekakan dia Allahu Akbar Demikian kasih sayang bagi Nabi Rasulullah Yang Nabi telah pun zahir dan nampakkan Sehingga dia menyerap masuk ke dalam hati-hati orang-orang yang bersama dengan baginda Rasulullah Sallallahu alaihi wa sallam Sehingga kasih sayang itu akhirnya dibuktikan Dengan amal soleh dan kebaikan Kita hadir pada malam ini di dalam rangka untuk kita juga memperolehi rahmat Allah dan rida Allah Subhanahu wa taala dan juga ingin untuk mendapatkan dari pelajaran pengajaran dan juga daripada keberkatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang untuk membina kasih sayang di dalam diri kita ini yang kadang-kadang semakin terhakis daripada hatinya umat Islam pada zaman ini Kenapa agaknya kasih sayang itu hilang? Dikarenakan kita hilang daripada insan yang disebutkan rahmatan lil alamin, yang penyayang, yang pengasih iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang apabila seseorang itu jauh daripada Nabi, maka dianya tidak akan ada sikap kasih sayang yang dia dapat contoh daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa wasallam hadirin hadirat rahmati oleh allah sebab itu daripada awal tadi kita mendengarkan daripada selawat dan salam kita mendengarkan juga daripada doa-doa dan juga bacaan al-quran semuanya merujuk menceritakan tentang baginda rasulullah sallallahu alaihi wa wasallam kemudian diteruskan dengan maulid yang di, di, di karang dibacakan kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa yang telah pun dibaca apa yang telah dilagukan tadi semuanya ada mempunyai nilai yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala berbanding daripada hiburan-hiburan yang mungkin selama ini pernah kita lalui dan kita ikuti ianya langsung tak mempunyai nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala bahkan mungkin ianya mengundang murka Allah Subhanahu wa taala maka sebab itulah kita ingin untuk mengajak masyarakat Khususnya umat Islam Untuk hadir dalam majlis seumpama ini Untuk menyuburkan hati mereka kepada mahabbah dan cinta Kepada baginda Rasulullah Sallallahu alaihi wa Yang baginda Rasulullah itu Menyayangi kepada kita umat Lebih daripada kedua orang tua kita sayang kepada diri kita Sebab itu ketika ditanya kepada Sayyidina Ja'far al-Sadiq Kenapa agaknya? Baginda Nabi Muhammad sallallahu wasallam ketika mana umurnya 2 bulan di dalam kandungan meninggal ayahnya Abdullah. Dan ketika umurnya 6 tahun meninggal pula ibunya Aminah. Maka dijawab oleh Sayyidina Jaafar As-Sadiq. Beliau mengatakan kerana supaya kasih dan cinta Nabi itu tumpah sepenuhnya kepada kita umat. Kenapa? Supaya cinta dan kasih sayang Nabi itu tumpah sepenuhnya kepada kita umat. Bermakna dengan bahasa yang lebih mudah. Nabi Ridha dan Rela. Kedua ibu bapanya diambil oleh Allah SWT agar dia dapat menumpukan kasih sayangnya kepada kita umat. Allah. Nabi sayang kita lebih daripada ibu bapa menyayangi kepada anaknya. Dan realitinya memang hari ini kita lihat ada ibu bapa yang mendakwa sayang kepada anak tetapi kasih sayang itu bukan membawa keselamatan bahkan membawa kerosakan dan kesengsaraan. Oleh kerana itu Nabi memberikan satu landasan Untuk kita sebagai ibu dan ayah Atau kita sebagai anak Atau kita sebagai suami ataupun isteri Atau kita sebagai siapa pun di dalam namanya manusia Dalam kategori dan bidang apapun Kata baginda Rasulullah La yuminu ahadukum Hatta aku na ahabba ilaihi Min walidihi Wa waladihi Wa nasi ajma'in tidak beriman tidak sempurna iman salah seorang daripada kamu dan ini merupakan ukuran imanmu yaitu sehingga dia yang mencintai aku kata baginda rasulullah lebih daripada dia mencintai kedua orang tuanya lebih daripada dia mencintai anaknya dan lebih daripada dia mencintai seluruh umat manusia adik-adik nak tanya Sayang Rasulullah lebih tak dari sayangnya kepada ibu bapa kita. Lebih tak ke sayang mak ayah daripada Rasulullah? Ha, kalau pergi kat sekolah ingat Rasulullah ke ingat ibu ayah? Masuk asrama dah seminggu tak jumpa dengan mak ayah rindu tak? Rindu tak? Rindu. Tapi pernah tak rindu dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nabi kata kena cinta kepada Nabi lebih dari cintamu kepada kedua orang tuamu. Kita kadang-kadang tak lulus. Dalam hal ini pun kita belum lulus lagi. Tapi betul. Kenapa Nabi suruh cinta Nabi lebih daripada kedua orang tua? Dikarenakan kalau sekiranya seorang anak itu cinta dan sayang kepada Nabi melebihi daripada sayangnya kepada kedua orang tuanya, Pasti seorang anak itu adalah anak yang paling berbakti dan paling memberikan kebaikan kepada kedua orang tuanya. Sebab apa? Sebab kalau dia sayang Nabi, Nabi lah yang mengajarkan bagaimana untuk berbuat baik dan berbakti kepada kedua orang tua. Betul tak? Tapi kalau dia cinta kedua orang tua, tak cinta kepada Nabi, belum tentu cinta kasih sayang yang dia nak berikan kepada kedua orang tua tu dengan cara yang betul. Hari ini ada orang mengatakan Hantar ibu bapa ke rumah orang tua itu adalah kasih sayang Tak faham apa erti kasih sayang Sebab apa? Sebab tak tahu landasannya Bagaimana maksudnya? Oleh kerana itu kena cinta kepada Nabi Supaya Nabi ketika mana kita cinta kepada Nabi Nabi lah yang akan ajarkan kita Bagaimanakah cara sebenarnya Cinta dan sayang berbakti kepada kedua orang tua Itu maksudnya kita kena mendahului cinta kepada Nabi Daripada kedua orang tua kita dan bagaimana agaknya Wahai ibu dan ayah Cinta kita kepada Nabi Sudahkah ianya melebihi cinta kepada anak kita Kalau anak kita kita hantar jauh Rindu ke tidak Pasti kita rindu Waktu makan kita ingat anak kita Apalah agaknya anak kita makan Waktu kita nak tidur Kita akan fikir bagaimana agaknya anak kita tidur Demikian sayangnya kita kepada kedua kepada anak-anak kita. Tapi pernah tak ketika mana makan, ketika tidur, ketika mana ke dalam keadaan apa kita ingat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi suruh kita cinta kepada Nabi lebih dari cinta kita kepada anak. Sebab apa? Sebab wahai ayah, wahai ibu, kalau kamu cinta kepada Nabi lebih daripada cintamu kepada anak kamu pasti menjadi ayah dan ibu yang paling pandai mendidik dan menterbiah kepada anak. Sebab nabi lah yang telah pun mengajar dan menunjukkan contoh bagaimana untuk mendidik dan juga untuk mengajar kepada anak. Bagaimanakah akidah yang sebenarnya? Bagaimanakah yang disebutkan daripada syariatnya? Bagaimanakah dari segi sudut akhlaknya? Guru yang paling utama adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi malangnya hari ini banyaknya kedua orang tua yang menyayangi anaknya lebih segala-galanya sehingga kasih sayang yang dicurahkan itu bukan membawa bahagia bahkan tak sedikit kasih sayang yang cuba untuk digambarkan itu membawa kesensaraan dan kecelakaan oleh kerana itu hendaklah wahai ibu dan ayah cintai kepada Rasulullah lebih daripada cinta kepada anakmu pasti kamu berjaya menjadi ibu bapa yang terbaik kepada anakmu demikian cintalah kepada nabi lebih kepada siapa pun daripada manusia baik daripada seorang isteri kepada suami suami kepada isteri atau kepada adik-beradik dan sebagainya dahuluilah cinta kepada Nabi kerana kamu hanya akan tahu berbagai, bagaimana untuk bermuamalah dan bergaul dengan apa yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa hadirin hadirat rahmati oleh Allah subhanahu wa taala sebab itu kita ingin kumpul pada malam ini dengan kita disirami dengan zikir dengan selawat dan salam kepada Nabi Sebab apa? Sebab kita sebenarnya nak panggil Supaya kita nak cinta kepada Nabi Tapi syarat cinta yang pertama adik-adik Kita kena kenal dulu Agaknya sejauh mana kita kenal kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat, kalau kita tanya, kita nak masuk syurga tak? Nak masuk syurga tak adik-adik? Nak masuk syurga tak? Macam tak semangat je nak masuk syurga? Nak masuk neraka tak? Nak masuk syurga, kita semua nak masuk syurga. Tapi yang nak masuk syurga, yang pertama yang akan masuk syurga siapa? Baginda Rasulullah. Tiba-tiba kita nak masuk syurga, tapi kita tak kenal kepada penghulunya, Baginda Rasulullah. Macam mana kita nak masuk? Masuk ke kampung orang, kita nak buat bisnes, kita nak tinggal di situ, kita kena kenal ketua kampungnya dulu. Kita kenal kepada imam di masjidnya. Ini caranya, baru kamu akan selesa dan boleh duduk di dalam tempat tersebut. Tiba-tiba kita dakwa nak masuk ke dalam syurga, tetapi baginda Rasulullah yang merupakan daripada insan yang pertama yang akan masuk ke dalam syurga pun kita tak kenal. Itu Rasulullah Kalau ditanya tentang 10 daripada sahabat yang sudah dijamin oleh baginda Rasulullah masuk ke dalam syurga. Siapakah dia? Tahu tak ada 10 sahabat yang telah jamin oleh baginda Rasulullah untuk masuk ke dalam syurga? Ingat tak nama dia? Ingat tak? Ha, ingatlah semua. Macam mana kita nak masuk syurga? Sedangkan kita tak kenal penghuni yang sudah pun dijamin oleh baginda Rasulullah ke dalam syurga. Minta maaf orang perempuan. Ada empat orang perempuan yang disebutkan yang nantinya akan menjadi penghulu bagi orang perempuan di syurga kenal tak siapa empat wanita itu mungkin kita boleh sebut namanya tapi adakah kita benar-benar kenal hayat kehidupan mereka dan sudahkah kita belajar dan juga belajar daripada pengajaran yang ada di dalam kehidupan mereka sebab itu cara bagaimana untuk nantinya kita nak masuk ke dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala Demikian pentingnya untuk kita nak mengenal apa tak lagi untuk mengenal kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Adik-adik, kalau sebenarnya di zaman zaman dahulu yang namanya anak-anak khususnya di zaman sahabat yang umurnya seperti adik-adik ini mereka adalah orang yang paling kenal kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga mereka ketika bermain kalau nabi lalu dan nabi ucapkan salam mereka akan beramai-ramai untuk memeluk dan juga datang kepada baginda Rasulullah. Kerana rindu cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan bahkan mereka akan sentiasa berusaha untuk dekat dengan nabi. Kalau kita tengok dalam kitab Syama'il berapa banyak daripada anak-anak yang selalu datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kenapa keadaan anak-anak itu cukup sayang kepada Nabi? Sebab ibu bapanya yang mengenalkan anak kepada Rasulullah. Bahkan disebutkan dalam kitab sejarah bahawa sesungguhnya sahabat tidaklah mereka itu melahirkan anak kecuali ia akan bawakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan akan ditahnik yang ini akan dibelah mulut oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makanan yang pertama yang akan masuk ke dalam perutnya adalah daripada ludahnya ataupun aidionnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak cukup dengan itu ketika meningkat dewasa Setiap hari dipesan oleh ibu dan ayah Diceritakan tentang Rasulullah Dan apabila mereka boleh berjalan Mereka akan disuruh untuk pergi ke masjid baginda Rasulullah Untuk setiap pagi mereka datang kepada Nabi Muhammad SAW Setelah selesai mereka jumpa dengan Nabi Mereka balik ke rumah Ibu ayah akan mengambil peluang Untuk mendapatkan keberkatan Nabi SAW Bagaimana? Dengan mencium akan kepala anak mereka kerana mereka tahu bahawa Nabi SAW ketika berjumpa dengan anak-anak yang kecil Pasti akan dicium dan dipeluk oleh baginda Rasulullah Dan akan diusap dengan tangan yang mulia ke kepala anak tersebut Maka keharuman wanginya baginda Rasulullah itu akan tetap melekat kepada anak tersebut Allah Tapi sayang Semakin zaman itu meninggalkan kita sekarang ini Kita tak ada lagi usaha untuk kenalkan anak kita kepada Rasulullah Minta maaf Kalau ibu-ibu ketika anak-anak nak tidur Agaknya lagu apa yang kita dendangkan kepada mereka Adakah kasidah selawat Adakah zikrullah Adakah kiraatul quran Ataupun mungkin yang kita lagukan itu adalah lagu yang bukan-bukan Minta maaf Ketika mana kita di dapur memasak agaknya apa yang kita ucapkan adakah yang kita ucapkan itu adalah zikir zikrullah atau selawat kepada nabi atau qasidah nasyid ataupun yang kita lagukan dan nyanyikan itu adalah lagu yang bukan-bukan sehingga memberi kesan kepada masakan kita dan akan memberi kesan kepada orang yang makan masakan kita Maaf ayah Cerita apa yang agaknya selalu kita ceritakan dan biarkan anak kita untuk lihat dan tonton siapakah tokoh yang kita ajarkan kepada anak kita siapakah hero yang kita perkenalkan kepada anak kita yang biasa kita letakkan mereka di depan TV sehingga mereka akan mengambil hero hero TV palsu itu untuk menjadi hero mereka sehingga mereka tak kenal pun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semakin so, mereka makin jauh daripada Nabi Muhammad sehingga mereka itu tumbuh dengan tiada akhlak kerana tiada dekat dengannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita ibu dan ayah bertanggungjawab untuk membentuk kepada anak kita kullu mauludin yuladu ala alfitrah kata baginda Rasulullah setiap yang lahir itu akan lahir dalam keadaan fitrah suci bersih fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanih ibu ayahnya lah sama ada yang akan menyahudikannya ataupun menasranikannya ataupun memajusikannya ianya bergantung kepada apa yang diajarkan oleh kedua orang tua tetapi lihatlah para sahabat para tabi'in para tabi'i tabi'in yang ketiga man dalam kurun terbaik cerita yang mereka sentiasa wariskan kepada anak mereka yang mereka penuhkan di dalam rumah mereka yang mereka ceritakan ketika anak mereka ingin tidur adalah tajuknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak ada satu insan yang mereka nak anak mereka ikut nak supaya jadikan role model dan uswatun hasanah kecuali yang mereka akan ceritakan adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bermula akan diceritakan bagaimana kelahiran baginda Rasulullah yang begitu gilang gemilang yang diraikan oleh alam ini dengan kehebatan kelahiran ini yang merupakan rahmatan lil alamin sehingga akan menjadi kagum ketika itu anak-anak kecil mendengar akan kehebatan baginda Rasulullah belum lagi setelah itu diceritakan tentang mukjizat-mukjizat baginda Rasulullah yang luar biasa kita kan suka perkara yang luar biasa kalau ada pertunjukan silap mata kita kagum sedangkan itu adalah tipu daya semata-mata perkara-perkara yang pelik sekalıang-kadang kita suka ada hari ini dalam keadaan dunia yang sebut terbuka ni ada rancangan-rancangan ataupun kita boleh tengok dalam internet-internet perkara-perkara yang pelik-pelik berlaku sehingga kita akan kagum tetapi kenapa tidak kita menceritakan mukjizatnya baginda Rasulullah yang lebih luar biasa yang dikurniakan oleh Allah sehingga sepatutnya anak-anak dan kita kagum kepada baginda Rasulullah sallallahu <tif> alaihi wasallam hadirin hadirat kenapa tak ceritakan kepada anak kita bahawa Nabi ini basharun na'am manusia tetapi lakal bashar bukan seperti manusia biasa tetapi seumpama permata di kalangan ahjar di antara batu-batu yang Nabi mempunyai khususiyah yang tiada dimiliki oleh orang lain di antara contoh yang paling mudah Nabi seumur hidupnya tak pernah menguap Seumur hidup Nabi tak pernah menguap Tahu menguap? Oh, itu. Seumur so, hidup Nabi tak pernah menguap, tuan-tuan puan-puan. Kat sini siapa yang tak pernah menguap angkat tangan. Sambil angkat tangan nak menguap dah, Ustaz bila nak habis tak nak menguap ni. Betul itu. Keh, betul mengantuk dah kan? Ya? Allah kasihan. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam seumur so, hidupnya tak pernah menguap. Tak pernah dihinggapi daripada lalat nyamuk di tubuh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi tidak mempunyai bayang kerana nur cahaya yang terang daripada baginda Rasulullah lebih daripada matahari dan sinar apapun sehingga tidak mendatangkan bayang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika berjalan Kaanna kaannahu yanhattu min sabab. Kalau jalan Nabi ini seolah-olah turun ke tempat yang tinggi. Bumi akan merendahkan dirinya untuk dijalan oleh baginda Rasulullah dengan keadaan cepat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awan akan melindungi kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berjalan. Demikian hebatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malangnya kita umat Islam tidak merasakan kehebatan itu. Sehingga hati kita dicuri oleh kehebatan palsu yang dibentuk pada zaman kita ini. Dengan ikon dan tokoh-tokoh. Dengan penghibur-penghibur dan pemain-pemain sukan. Sehingga hati kita ditarik oleh mereka. Sehingga kita kehilangan kepada contoh tauladan yang terbaik iaitu baginda Rasulullah SAW. Gembirakah kamu wahai ibu dan ayah kalau seorang anak itu cara berpakaian dan percakapannya dan perwatakannya mengikut kepada orang-orang yang kafir. Bahagialah kamu wahai ibu dan ayah kalau anak-anakmu itu ketika mana dianya bercakap denganmu dan ketika mana bersama denganmu dia melayanimu seperti mana orang-orang yang tidak beriman melayani kepada ibu dan ayahnya. Pasti kita akan kecewa dan sedih tetapi kitalah yang bertanggungjawab akan pembentukan mereka itu. Kerana mereka sudah ditarik akan hatinya oleh perkara-perkara yang menjauhkan mereka daripada Allah Subhanahu wa taala dan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin, kita nak kembali balik dengan program yang diadakan dan juga jazahullumullah khairan kathira diberikan kajaran yang besar kepada mereka yang menjadi sebab kita berkumpul pada malam ini untuk kita kembali balik untuk mengisi diri kita dengan kenal kepada Nabi bagaimana nak kenal kepada Nabi? kena ada ilmu perkasakan kuliah-kuliah ilmu hadir majlis-majlis ilmu untuk kenal kepada Allah kenal kepada Nabi Muhammad SAW hadirin hadirat hari ini kita sebenarnya dalam bahaya kita kata kita nak kenal kepada Allah Ada orang mendakwa dia nak kenalkan kepada Allah Tapi cara pengenalannya kepada Allah Kadang-kadang bertentangan dengan sebenar yang diajarkan oleh para Ulama yang muktabar yang sebenarnya Ada orang yang kadang-kadang kononnya mendakwa Bahawa kita nak ikut sunnah dan Rasulullah Tapi sebenarnya padahalnya mereka itu Seolah-olah membenci dan menjauhkan manusia kepada Rasulullah Dengan menanamkan kebencian di antara satu dengan yang lainnya Hadirin hadirat kita berhati-hati kita nak betul-betul kenal kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ciri utama nabi itu adalah nabi ialah sangat penyayang sebab itu disebutkan tadi kalau kita kenal nabi pasti akan telah disirami akan hati kita dengan kasih sayang tuan-tuan kalau kita ada kasih sayang Allahu akbar tak akan berlaku yang hari ini perpecahan-perpecahan yang berlaku di antara umat Islam tak akan ada yang disebutkan hari ini daripada pembunuhan-pembunuhan yang berlaku di antara umat Islam. Tapi malangnya kebencian yang ditanam, permusuhan yang telah pun ditegakkan dengan dakwaan kononnya mengikuti kepada sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hati-hati tuan-tuan. Kalau benar kita nak kenal, nak bersama dengan Nabi yang pertama adalah mesti diisi jiwa kita dengan kasih sayang. Karena itu adalah merupakan sifatnya baginda Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Satu ketika baginda Rasulullah SAW sedang duduk bersama para sahabat, lalu satu jenazah yang ketika itu rupa-rupanya mayat itu adalah mayatnya orang Yahudi yang diiringi oleh keluarga dan sahabatnya. Ketika lalu di depan Nabi Nabi bangun berdiri sehingga sahabat kurang senang dan berkata kepada Rasulullah, Ya Rasulullah ini mayatnya orang Yahudi, kenapa kau bangun menghormatinya? Maka Nabi mengatakan di dalam sabdanya Aku ingin untuk menghormati kepada jasad yang diciptakan oleh Allah Tetapi kata para ulama sebenarnya di sana Adanya nilai kasih sayang Nabi SAW disebutkan Sehingga Nabi menangis ketika melihat akan mayat tersebut Yang lalu di depan Nabi kenapa? Kata Nabi, aku gagal menyelamatkan satu nyawa daripada neraka Allah SWT. Akan tetapi demikian keadaannya bangunnya Nabi sallallahu alaihi wasallam sebenarnya juga mempunyai nilai kasih sayang bukan hanya kepada mayat itu tetapi juga kasih sayang kepada orang yang mengiringi kepada mayat tersebut. Kenapa? Kerana tak kala keluarga si mati dan sahabat yang mengiringi melihat kepada Nabi Muhammad yang mereka kenal betul yang mereka musuhi selama itu tetapi tiba-tiba bangun menghormati kepada keluarga dan sahabatnya. Agaknya apa perasaan dia? Pasti mereka merasakan Ini orang baik Sudah ada suntikan Di dalam hatinya Untuk semakin nak kenal Kepada insan agung Yang telah menghormati kepada keluarganya Subhanallah Tapi kita hari ini minta maaf Kalau kita pergi ke satu tempat Jumpa dengan anak-anak muda Yang mungkin dah bertindik Atau dah bertetu Berkumpul yang buat bukan-bukan Sanggup tak kita bagi salam dan tersenyum kepada mereka? Ataupun kita sambil lewa mengatakan Eh ini orang yang tak guna Ahli neraka dan sebagainya Bayangkan Kalau kita berpakaian seperti ini Kita lalu dengan anak-anak muda kita yang sudah hanyut Tetapi kita senyum dan memberikan salam Tak perlu untuk kita dekati lagi Kita jalan terus Tuan-tuan, puan-puan percayalah Pasti akan terkesan di dalam hati dia mereka Kerana mereka pasti akan tertanya-tanya dalam hati Aku seperti ini pun Haji itu bagi salam Imam tu bagi salam Ustaz tu bagi salam. Pasti akan dianya tersentuh dan mudah-mudahan dengan sebab itu de akan diturunkan hidayah Allah kepada hati mereka dan kita menjadi sebab kesedaran mereka itu. Tapi malangnya hari ini kita diajarkan untuk nak mengkategori-kategorikan orang. Untuk kita nak nak membanding-bandingkan orang. Belajar ilmu untuk melahirkan kesombongan. Sepatutnya belajar ilmu semakin tawaduk dan semakin merendahkan diri. Semakin menyayangi kepada insan yang lain. Ini yang sepatutnya kita pelajari daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu yang kita nak ajak pada hari ini. Ini yang sebenarnya kita ingin untuk bersama-sama nak kenal kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belajarlah ilmu. Belajarlah tentang peribadi baginda Rasulullah. Sebab itulah kata para ulama, belajar sirah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah merupakan kewajipan tuan-tuan. Sebab kalau orang mengatakan, ah cukuplah kita belajar Al-Quranul Karim. Sebab semuanya ada di dalam Al-Quran. Naam, betul. Kita kena belajar Al-Quran. Akan tetapi tuan-tuan, macam mana kita nak faham Al-Quran? Bagaimana praktikalnya Al-Quran? Kalau kita tak kenal kepada Nabi Muhammad SAW. Bukankah ketiga ditanya kepada Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, bagaimanakah akhlak Nabi? Maka kata Sayyidina Aisyah apa? Kana khulukuhul Quran Akhlak Nabi itu Al-Quran Bermakna apa? Nabi itu seperti Al-Quran berjalan Tak kenal Nabi Tak akan kenal Al-Quran Minta maaf Walaupun hari ini ada terjemahan Walaupun hari ini kita boleh baca-baca Tapi tak kenal cara kehidupan Nabi Kita tak akan tahu untuk mempraktikkan kepada Al-Quran Hari ini pun kita baca Al-Quran Tapi kenapa kita masih sombong lagi? Minta maaf saya sebut Bukankah dalam Al-Quran Allah mengatakan wala tamshi fil ardi maraha. Jangan kamu berjalan di atas muka bumi dalam mendabik dada dan juga kamu sombong. Tapi masih kita sombong kenapa? Sebab kita tak kenal kepada guru yang mengajarkan tawaduk kepada kita itu bagi Sallallahu Rasulullah SAW. Baca baca Al-Quran. Tapi nak buat tak ada semangat, tak ikut sebab kita tak ada contoh. Tapi kalau kita kenal kepada Nabi, bermakna kita sudah ada contoh tauladan. Di dalam Al-Quran juga mengajarkan kepada kita untuk kita apa? Menghormati kepada orang tua. Tapi kenapa hari ini banyaknya anak yang derhaka kepada kedua orang tuanya? Sebab tak kenal kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran dah sebutkan wala takullahu uffin wala tanharhuma wa qawlan karima. Jangan kamu cakap Uf Uf pun tak boleh. Apalagi menengking. Bercakaplah dengan kedua orang tua dengan perkataan yang baik. Tapi Allah balik rumah ni ayah cakap, mak cakap, ah, hmm, malah. Tak boleh nak ikut Quran. Sebab apa? Sebab tak nak ikut, tak ada contoh. Tak ikut baginda Rasulullah, tak kenal kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin, bermakna kita kerja kita sekarang ini sebenarnya tidak lain untuk kenalkan diri kita kepada Nabi. Ibu dan ayah kenalkan kita kena kenal Nabi dulu. Baru nanti kita nak kenalkan anak kita senang. Jangan sampai nanti yang kita bimbang anak kita lebih kenal Rasulullah daripada kita. Allah. Tanya kepada ayah dia, wahai ayah, nama ayah Rasulullah apa dia? Kita pun dah garu kepala. Nama ibu Rasulullah siapa? Allah tak tahu. Nama isteri-isteri Nabi lagi teruk. Nama anak-anak Nabi SAW, anak perempuan Nabi, SAW, Nabi, SAW, Nabi, SAW, Nabi, SAW, Nabi SAW, Allah. Nama anak lelaki Rasulullah tak kenal. Tapi kalau tanya anak artis kenal. Ibu ayahnya kenal. Sejarah kehidupannya Kenal. Pemain-pemain sukan Kenal Tahu gajinya berapa Makannya macam mana Kehidupan di mana Tapi Nabi kita Kita tak ambil hairan pun Dengan apa yang dimakan oleh baginda Rasulullah Kita tak ambil hairan pun Dengan kehidupan baginda Rasulullah Maka kita akan semakin jauh Daripada Nabi Hadirin Kalau semakin jauh daripada Nabi Di dunia jauh kepada Nabi Di akhirat kita juga akan jauh Daripada Nabi Muhammad SAW kalau di akhirat kita jauh daripada nabi dan kala kata nabi saw. ketika nanti di mahsyar akan ada 70 kelompok yang akan dikategorikan oleh Allah. Satu kelompoknya adalah kelompok yang Allah tak akan pandang kepada mereka kerana murka. Satu kelompok adanya kelompok yang Allah tak akan bercakap pun dengan mereka kerana benci. Satu kelompok yang akan dibangkitkan oleh Allah minta maaf dengan wajah khinzir. Ada kelompok yang akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan buta. Ada kelompok yang dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan hitam wajah dan tubuh mereka. Sekian banyak 69 kelompok semuanya adalah kelompok-kelompok yang akan sengsara. Hanya ada satu grup dan kumpulan atau kelompok yang pasti keselamatannya tidak lain adalah kumpulan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau di dunia kita jauh daripada Nabi. Takut nanti kita tak dapat untuk nak dekat dan masuk dalam kumpulan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kalau kita tak masuk dalam kumpulan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita faham betul di mana arah kita. Oleh kerana itu, kita nak kena dekatkan diri kita dengan Nabi di sini lagi. Dengan yang pertama kenal Nabi Yang keduanya banyak selawat dan salam kepada Nabi Sebab Nabi sebut Barang siapa orang yang paling dekat dengan aku nanti Yaumul Qiyamah Adalah orang yang paling banyak salam dan selawat kepada aku Kata Nabi SAW Maka banyakkan salam dan selawat kepada baginda Rasulullah SAW Yang keduanya adalah dengan melaksanakan akhlak Nabi Muhammad SAW Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya yang paling memberatkan mizan timbangan pada hari kiamat adalah akhlak yang baik dan akhlak yang baik itu tak ada sumber kecuali sumbernya mesti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dipuji oleh Allah wa innaka laala khuluqin azim sesungguhnya engkau wahai Rasulullah berada di atas akhlak yang terpuji tak ada contoh selain daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ketiganya dengan kita terus berusaha melaksanakan sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita. Pilih ambil sunnah-sunnah. Kalau tak mampu yang besar-besar, yang kecil-kecil tu kita pertahankan dan buat. Tuan-tuan saya nak tanya. Sunnah Nabi tahu tak? Mesti kita tahu punya. Tapi dalam yang kita tahu, mungkin tak banyak, tapi yang yang kita tahu saja. Yang kita tahu jangan yang, yang tak tahu ya, yang kita tahu je. Yang kita tahu tu pun berapa banyak yang kita buat. Tahu dah. Tapi nak buat tu. Allah. Sebab apa? Sebab kita sebenarnya ada dilema ketika nak buat sunnah Nabi. Apa dilemanya? Yang itu sama ada. Nak mendahulukan apa yang diajar, yang disukai oleh Nabi. Ataupun nak mendahulukan apa yang disukai oleh hawa nafsu kita. Betul tak? kita dilema masa nak buat tu. Oleh kerana itu Nabi berikan kita panduan. Kata Nabi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bih. Tak sempurna iman seseorang itu sehingga keinginan dia itu menuruti apa yang aku bawakan dan yang aku tunjukkan kata Nabi. Maknanya apa? Korbankan kesukaanmu untuk nak mendahulukan kesukaan baginda Rasulullah belakangkan dari kehendakmu tetapi mendepankan kehendak baginda Rasulullah tinggalkan kepentinganmu demi untuk apa untuk kamu mendahului daripada apa yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini namanya cinta ini namanya disebutkan orang yang betul-betul nak bersama dengan baginda Rasulullah Sallallahu alaihi wa sallam Hadirin hadirat rahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Oleh kerana itu Mari kita nak ajak pada malam ini Suburkan cinta kepada Nabi Adik-adik Suburkan cintamu kepada baginda Rasulullah Nak supaya kita juga adik-adik Paling kenal kepada Nabi Ketika mana kita hafal Al-Quran Ketika ayat-ayat membicarakan tentang sifat-sifat Mahmudah, kemuliaan dan sebagainya Cuba untuk kita nak tahu cerita-cerita Rasulullah tentang sifat-sifat mulia itu. Kenapa? Dengan sebab kita tahu itu, kita akan benar-benar bersemangat untuk nak ikut kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab semua yang akhlak dalam Al-Quran itu telah terpenuh di dalam dirinya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat, marilah kita menadahkan tangan pada saat ini, bermunajat dan bermohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan berkat majlis perkumpulan kita pada malam ini Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala Mengukuhkan iman kita Ya Arhamar Rahimin Ya Allah Mantapkan iman kami Ya Allah Tingkatkan ketakuan kami Ya Allah Ya Allah Mudahkan kami untuk melaksanakan segala ketaatan kepadamu Ya Allah Dan mudahkan kami untuk mengikuti Nabi Muhammad SAW Ya Allah Suburkan cinta kami kepadamu ya Allah dan kepada kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampaikan cinta kami pada saat ini kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga bukan hanya kami yang akan kenal kepada Nabi Muhammad. Mudah-mudahan Nabi Muhammad juga akan kenal kepada kami. Yang apabila beliau kenal kepada kami kami yakin kami pasti akan berhak untuk mendapatkan syafaat. Dan kebersamaan dengan Nabi Muhammad dan yaumul Qiyamah Ya Arhamar Rahimin Ya Allah Ampuni dosa-dosa kami Ya Allah Ampuni dosa-dosa kami Ya Allah Alangkah banyaknya dosa-dosa kami yang telah kami lakukan sebelum ini Ya Allah Alangkah banyaknya noda-noda yang telah pun terpalit di dalam jiwa kami Ya Allah Alangkah jauhnya kami daripadamu Ya Allah tapi saat ini kami nak dekatkan diri kepadamu Ya Allah Nak dekatkan diri dengan kekasihmu Nabi Muhammad Ampuni dosa-dosa kami Ya Allah Ampuni dosa-dosa kami Ya Allah Ampuni dosa kedua orang tua kami Ya Allah Yang masih hidup panjangkan umur mereka Ya Allah yang telah meninggal dunia ya Allah lapangkan kubur mereka ya Allah tempatkan mereka dengan para salihin jadikan kubur mereka di taman syurga ya Allah ya Allah jadikan keluarga kami keluarga yang bahagia ya Allah keluarga yang dalam rumah tangga itu dipenuhi dengan zikrullah yang ada bacaan al-Quran yang ada selawat dan salam kepada Nabi Muhammad yang ada cerita dan sirah sejarah Nabi Muhammad dan para salihin ya Allah jadikan rumah tangga kami sumber-sumber kebaikan ya Allah yang lahir daripada sunnah dan akhlak Nabi Muhammad sehingga lahir daripada rumah kami anak-anak yang soleh dan soleha. Anak yang nanti akan membimbing kami nanti yang melakiamah untuk masuk bersama di dalam syurga. Jangan kau jadikan anak-anak kami, Ya Allah. Musuh kami nanti yang melakiamah yang akan mengherit kami masuk ke dalam neraka Ya Allah. Ya Allah, masa kami pasti akan tiba, Ya Allah. Kematian sedang menanti kepada kami, Ya Arhamar Rahimin. Di saat itu pasti kami akan merasakan kesakitan sakarat. Tapi Ya Allah Dengan berkat kami hadir Dan kami berada di sini Ya Allah Mudahkan lisan kami Dan lembutkan waktu itu Ya Allah Untuk diusudahi kalimat yang kami sebutkan Adalah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kami mati dalam husnul khatimah ya Allah lapangkan kubur kami nanti ya Allah cahayakan kubur kami nanti ya Allah Mantap kalisan kami menjawab soalan malaikat ya Allah. Ya Allah jadikan kubur kami di taman syurgamu ya Allah jangan kau jadikan lubang neraka ya Allah. Ya Allah mahsyarkan kami di bawah bendera Nabi Muhammad. Ya Allah mahsyarkan kami nanti bersama Nabi Muhammad. Ya Allah berikanlah rezeki mata ini melihat keindahan wajah Nabi Muhammad walaupun mata sekarang ini banyak melihat maksiat. Akan tetapi jangan kau haramkan mata ini untuk melihat keindahan wajah Nabi Muhammad ya Allah. Alangkah rindunya kami dengan Nabi Muhammad Ya Allah Hilangkan dahaga kami Tak kala matahari hanya sejengkal saja di atas kepala kami Nanti Yawm Al-Qiyamah Ya Allah Dengan dapat minum dari telapak tangan yang mulia Telapak tangan baginda Rasulullah Dari telaga kawthar, telaga hautnya Syarbatan haniatan mariatan nadma'u ba'daha abada dan kalau kami minum kami tak akan dahaga selama-lamanya ya Allah. Ya Allah selamatkan kami ketika mana dihisap ya Allah. Janganlah kau hisap kami dengan hisap yang sebenar Sehingga kami akan gagal ya Allah Akan tetapi dahulukanlah daripada kasih sayangmu dan rahmat Dan juga syafaat Nabi Muhammad SAW Sehingga kami akan lepas dan lulus dalam hisap itu ya Allah Ya Allah selamatkan kami di sirat yang mana ianya adalah lebih tajam dari mata pedang dan lebih halus dari rambut Ya Allah Ya Allah mantapkan kaki kami melangkah Ya Allah Dan bimbingkan kami dengan baginda Rasulullah Sehingga kami dapat sampai selamat ke seberang sana Ya Allah Ya Allah Kami memohon dan merayu kepadamu Sebagaimana kau telah pun Mengajarkan kepada kami untuk memohon dan meminta Ya Allah Maka saat ini kami benar-benar merayu dan mohon kepadamu Ya Allah Dan kau janjikan kau tidak akan menghampakan dan mensiasiakan permintaan hamba mu Ya Allah Ya Allah pada saat yang mulia ini kami mohon Ya Allah Sebagaimana kau kumpulkan kami di sini dan bersamakan kami di sini Ya Allah Kumpulkan dan bersamakan kami dengan Nabi Muhammad di dalam syurga, ya Allah. Masukkan kami nanti di Yawmul Qiyamah di dalam syurga bersama Nabi Muhammad, ya Allah. muliakan kami untuk dapat bersama dan duduk di dalam syurga bersama Nabi Muhammad, ya Allah. Sehingga terubat rindu kami kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah mahdi Nabi Hudak wa ja'annam min maysari'u fi ridhak. Wa latu walina waliansiwak wa lataj'annam min wa asak. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين من تمام لو أدى dan silam. dan هذا بالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته